Korang mesti ada masalah alas kaki kena kencing dengan kucing kan? Bukan pelakunya. So, macam mana kita nak selesaikan masalah ni untuk kucing tak repeat lagi kencing dekat alas kaki korang? Okay, yang pertama sekali, cuci bersih-bersih dengan sabun, apa saja sabun yang ada kat rumah korang. Cuci bersih-bersih. Kemudian kita keringkan dia dekat bawah cahaya matahari. So sebelum tu kita spray dulu dengan Cat The Order spray refill ni. Spray sahaja. Biarkan dia kering bersama-sama dengan alas kaki ni. Itu sahaja, tak payah bilas dah. So kucing tak akan repeat lagi kencing dekat alas kaki korang ni. Alright, selamat mencuba.